tenang. Tenang-tenang pedoi. Ada YouTube tu. Ada tu. Dia klik itu tuk cao prak. Memang aku tengah nak itu. Kalau tak sekolah lagi kan. Ini off, move it off. Okay, we can try it. Oh, but since it's clean. Hãy subscribe cho kênh Mrr Heng KH Chanel để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.